Hai, Assalamualaikum. Saya sebut tahu. Okey. Okey, hari ini kita bersiaran di bawah pohon cemara. Okay, kita sambung juga tajuk bahagian-bahagian fungsian utama. Okey, tajuk 2.2, bahagian-bahagian fungsian utama dalam organisasi perniagaan. Okey, nombor 6, bahagian fungsian keuangan, iaitu aktiviti untuk merancang, menyusun, mengarah dan mengawal segala aspek pembiayaan dan perbelanjaan dalam perniagaan, di mana bahagian fungsian keuangan ini sangat penting sekali untuk bahagian untuk merancang keuangan atau perbelanjaan ini. Ya. Okay, kalau bahagian ini lemah, maknanya lemahlah semua bahagian. Okey, ya. Tengok tujuan dia. Yang pertama, memastikan sumber keuangan yang terhad diagihkan dan dibelanjakan untuk menjana keuntungan dan meningkatkan produktiviti. Maksudnya di sini, okay, duit yang dibelanjakan nanti mesti menjana banyak keuntungan dan meningkatkan produktiviti pekerja dalam sesebuah organisasi. Yang seterusnya, memastikan hasil keuangan dapat memperoleh keuntungan. Seterusnya, memastikan sumber keuangan syarikat sentiasa mencukupi dan tidak berada dalam keadaan defisit. Okey, peranan bahagian fungsian keuangan ini tadi. Peranan dia yang pertama ialah okey, membuat perancangan keuangan. Okay, keuangan syarikat perlu dirancang dengan baik dan tepat supaya tidak berlaku defisit yang cikgu dah katakan tadi. Kemudian mengagihkan sumber keuangan mengikut peruntukan yang ditetapkan. Maknanya keuangan tadi perlu diagihkan ke setiap organisasi atau setiap bahagian dalam organisasi tersebut. Jadi mengikut peruntukan yang telah ditetapkan. Tak boleh kurang dan tak boleh juga lebih. Okey, peranan yang ketiga, mengawal keuangan setiap bahagian. Okey, keuangan ini perlu dikawal dalam setiap bahagian. Takut ada yang songlap pula duit itu nanti. Okey. Seterusnya ialah bahagian fungsian pengeluaran, iaitu proses menghasilkan barang melalui transformasi yang menukarkan input kepada output bagi memenuhi keperluan dan kehendak pengguna. Okey, tujuan dia yang pertama ialah fungsian pengeluaran yang baik, cekap dan sistematik serta berkesan penting untuk mengurangkan kos dan memaksimumkan keuntungan. Mana kos pengeluaran ni kita perlu kurangkan untuk memaksimumkan keuntungan. Okey, peranan. Okey, peranan bahagian fungsian pengeluaran yang pertama ialah menghasilkan barang dan perkhidmatan. Okey, menghasilkan barang dan perkhidmatan ialah kepada masyarakat yang mematuhi aspek dan standard kualiti yang ditetapkan. Yang kedua, memenuhi keperluan dan kehendak, iaitu output yang dihasilkan perlulah dipasarkan untuk memenuhi keperluan dan kehendak pengguna. Peranan seterusnya ialah menukarkan input kepada output, iaitu proses transformasi input yang terdiri daripada tanah, buruh, teknologi, dan bahan mentah untuk menghasilkan output. Yang seterusnya ialah kawalan awalan. Kawalan awalan ialah dilakukan untuk memastikan semua bahan atau input berada dalam keadaan baik, berkualiti sebelum proses transformasi dimulakan. Mesin semua kena dikawal terlebih dahulu. Okey, kemudian kawalan semasa.
Kawalan semasa pula ada dua, iaitu kawalan pengeluaran, kawalan utiliti dan kawalan staf. Ada tiga semua. Okey, dan seterusnya adalah kawalan selepas. Kawalan selepas ini biasanya pemeriksaan kualiti terakhir bagi memastikan produk yang dihasilkan berada pada standard yang betul. Okey, itu peranan. Dan soalan pengukuhan dia bagi yang simple sahaja, iaitu apakah dua bahagian fungsian yang cikgu terangkan dalam slide ini?